Satu rombongan yang terdiri daripada pegawai-pegawai guru-guru serta pelajar-pelajar dari SMK Agama Bandar Penawar, Kota Tinggi Johor, Malaysia ke Sekolah Menengah Raja Isteri Pengiran Anak Seleha, ringkasnya RIPAS, Daerah Tutong telah diadakan baru-baru ini. Rombongan yang diberi nama Program Kunjungan Kembara Ilmu. Rombongan lawatan sambil belajar ke Sekolah Menengah Raja Isteri Pengiran Anak Seleha telah diketuai oleh Pengetua Sekolah Berkenaan Haji Abdul Rahim bin Muhammad. Ketibaan rombongan disambut oleh Pengetua Sekolah Menengah Raja Isteri Pengiran Anak Seleha serta warga sekolah, di mana beberapa aktiviti telah disusun bagi aturcara lawatan. Antaranya, mereka mendengarkan taklimat berkaitan dengan al-ehwal pentadbiran serta pengurusan dan juga pencapaian Sekolah Menengah Raja Isteri Pengiran Anak Seleha Tutong. Alhamdulillah, pada pagi ini Sekolah Menengah Raja Isteri Pengiran Anak Seleha Tutong mengucapkan selamat datang kepada pengetua, guru-guru dan pelajar-pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Bandar Penawar. Dan kunjungan ini adalah kunjungan kembara ilmu, terutama khas untuk bagi mata pelajaran matematik dan kegiatan luar. Sekolah ini dibuka rasmi oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pangeran Anak Saleha pada 24 November 1988. Sebab itu nama adalah daripada Kebawah Duli Raja Isteri. Dan sekarang sekolah ini berusia kira-kira 27 tahun. Jadinya di dalam masa 27 tahun itu, insyaAllah, alhamdulillah, sekolah banyak melahirkan pelajar-pelajar dan ada yang sudah balik kemari, ya, balik untuk menjadi tenaga pengajar, balik untuk berkhidmat. Alhamdulillah. Lawatan bertujuan untuk melihat lebih dekat lagi mengenai sistem pembelajaran akademik yang berkesan di negara ini untuk diaplikasikan ke sekolah berkenaan. Dalam lawatan ini, kita ikuti temubual bersama dengan Ketua Rombongan Pengetua SMK Agama Bandar Penawar Kota Tinggi, Johor, Malaysia, Awang Haji Abdul Rahim bin Muhammad. Saya memang membawa pelajar ke sini dengan tujuan untuk mencari pengalaman bersama-sama dengan sekolah-sekolah dalam negeri Brunei ini bagi merancang macam mana cara pembelajaran yang sebaiknya. Dan saya nampak seperti mana yang kita nampak sekarang ini, mereka telah pun melaksanakan satu program matematik yang sangat seronok. Dan boleh katakan belajar matematik ini sangat menyeronokkan. Rombongan kami berada di sini bermula pada hari semalam dan kami akan balik besok 3 hari 2 malam. Berada di Brunei ini. Kami di sini bersama dengan 6 orang cikgu dan juga 34 orang pelajar. Saya nampak di sini lebih teratur cara pembelajaran dia. Memang ada persamaan lah. Cuma dari segi pembelajaran saya nampak ianya di sini mungkin di SMK RIPAS ini lebih menyeronokkan cara pembelajaran dia. Dan ini mungkin kita boleh ambil sebagai satu contoh untuk dibawa balik ke Malaysia di Johor nanti. Dalam lawatan ini juga mereka menyaksikan praktikal aktiviti-aktiviti Math Sprint yang dikendalikan oleh Sekolah Menengah Raja Isteri Pengiran Anak Seleha dan berpeluang mengadakan lawatan dan juga perlawanan bola sepak persahabatan antara kedua-dua buah sekolah.
Dengan lawatan ini, selain daripada berkongsi pendapat dan pengalaman, antara objektif lain ialah bagi mengeratkan silaturahim antara SMK Agama Bandar Penawar Kota Tinggi Johor, Malaysia dengan Sekolah Menengah Raja Isteri Pengiran Anak Seleha, Dutok.